Majlis Tindakan Rakyat Kelantan MTRK rayu Kerajaan Pakatan Harapan supaya tidak campur tangan dalam urusan berkaitan hal ehwal agama Islam. Presidennya Azmi Ali tegaskan ini kerana hal ehwal agama Islam adalah bidang kuasa Raja-Raja Melayu. Justru, ia tidak sepatutnya disentuh melainkan selepas mendapat perkenaan majlis berkenaan. Jadi kita merayulah kepada pihak kerajaan, hak agama ini biarlah seperti biarlah ianya berada seperti sekarang ini, berada di bawah naungan ke bawah Duli Tuanku, dan apa-apa yang hendak dilakukan mesti rujuk ke, dan dipersetujui oleh ke bawah Duli Tuanku. Beliau menjelaskan kenyataan berkaitan agama Islam tidak boleh membelakangkan Raja-Raja Melayu kerana ia berada di bawah bidang kuasa mereka. Azmi mengulas kontroversi baru-baru ini melibatkan menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawak. Menurut kenyataan akhbar berbahasa Inggeris itu, beliau dilaporkan berkata pihak berkuasa agama tidak wajar lagi mengetuk dan memecahkan pintu kediaman pada waktu malam bagi menyiasat atau melaksanakan operasi khalwat. Dr. Mujahid kemudian tegaskan kenyataan beliau disalahlapor akhbar berkenaan. Ada cubaan pihak tertentu timbulkan suasana politik tidak sihat dengan mendakwa UMNO pindahkan 2.5 juta ringgit yang diseleweng dari 1MDB kepada PAS. Timbalan Mujtul Ampas, Datuk Ahmad Yaakob sebaliknya tegaskan ia hanya satu andaian dan fitnah. Tegas Ahmad, PAS tidak pernah terima bantuan dana daripada UMNO. Sebaliknya, parti itu mendapat dana sendiri dari derma penyokong. Ahmad mengulas tindakan Pemuda Amanah Terengganu yang memfailkan laporan polis mendesak siasatan segera selepas tersebarnya salinan transaksi. Kononnya, UMNO memindahkan sejumlah 2.5 juta ringgit kepada PAS dengan sumber wang itu kemungkinan daripada dana 1MDB yang diseleweng.